โอ้กินโดนล่าละวู้จะมาปั่นยังอยู่ยิงอะไรตัวนั้นดูเดียวไปล้อนี่ฮะแล้วปอกลงอ๋อบีสมูทWait. Mana? Mana? Dekat level tingkap besar tu. Tu kat hatch one. Pukul bot. Baik dah buan. Hantu tak tahu. Bagi hilang boleh. Dah start lah. Ada tu lah. Oh, pecut. Fight dah, Wan. Gila, Wan. Tak semua nak sebar ni. Ada IQ, eh. Ada blitz sekejap. Apa? Kena? Wow. Mana ni?
depan depan button. Kiri sikit, kiri sikit, kiri sikit, kiri sikit, kiri sikit. Ah, tu. Eh, belah, belah. Ace! Woohoo! Gila, man!